Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu saya lagi Razi di channel Wong Jawa Official. Alhamdulillah selepas hampir seminggu lebih saya tak bersiaran kerana keadaan kesihatan tidak mengizinkan. Hari ini diberikan peluang untuk berkongsi satu tips untuk update saya punya channel ni supaya channel ni tak sepi. Okey. Jadi apa yang saya nak update hari ini adalah satu benda yang paling basic sekali untuk korang-korang semua sebagai pencinta tanaman, sebagai seorang yang suka menanam. Benda yang paling basic yang saya nak cerita hari ini adalah adalah tanah kompos. Okey. Kenapa saya cakap tanah kompos ni adalah basic? Sebab tanah kompos ni adalah salah satu aspek yang paling penting sekali dalam menanam supaya kita dapatkan hasil yang maksimum pada pokok, supaya kita dapatkan pokok yang subur. Dan juga tanah kompos ni yang paling penting ianya adalah organik, yang ianya adalah sangat sihat jika kita gunakan dan kita amalkan. Jadi kurangkan kimia, lebihkan organik. Okey, terutama pada sayur-sayuran dan pokok yang kita nak guna dekat rumah. Macam taman herba kita lah, pokok kunyit kita ke, ataupun sayur sawi dekat tepi rumah, sayur apa-apa saja yang tepi rumah, seeloknya gunakan organik lah. Iaitu sebelum kita mulakan buat tanah kompos ni, bahan-bahan apa yang kita kena ada. Okey, jom kita tengok. Okey, jadi sebelum tu saya tunjuklah contoh tanah kompos saya yang dah siap. Ini adalah kompos saya yang dah siap lah. Saya tanam cili dekat sini. Okey, cili ni untuk pengetahuan korang saya tak baja langsung Ini memang tak baja langsung, tapi dia tetap tumbuh dengan sihat. Adalah saya tunjuk. Okey, alright. Struktur dia memang cantik lah. Cakap Okey. Jadi ramai yang anggap nak buat tanah kompos ni leceh. Sebenarnya tanah kompos ni lah yang paling senang. Kita tinggal ada bahan dia, lepas tu kita tinggal je. Okey, jadi benda pertama sekali yang kita kena ada, okey, adalah guni. Saya suka buat tanah kompos dekat guni. Okey, ada orang dia kumpulkan dekat lantai je, lepas tu dia tutup dengan plastik. Terpulang masing-masing punya cara, tapi apa yang saya nak buat adalah menggunakan guni. Okey, kemudian kita kena ada hijau. Saya suka gunakan kangkung. Sebab kangkung ni adalah kangkung ni penuh dengan nitrogen. Jadi tanah kompos kita akan penuh dengan nitrogen, seterusnya pokok akan lebih hijau lah. Letak penghijau ni daun. Dan juga kita ada rumput-rumput kering, ranting-ranting kering, tak kisah. Yang ni saya ambil daun sukun. Okey, sebenarnya tak kisahlah ranting kering ke rumput kering, semua boleh pakai. Okey. Dan bahan yang seterusnya saya ada sekam bakar, arang sekam. Ini adalah arang sekam, saya beli pada kawan. Satu guni ni baru RM5. Okey, seterusnya saya ada tahi kambing. Yang baru pun boleh, yang dah lama pun boleh. Yang ni dah lama Yang baru pun boleh, tak kisah. Yang dah lama lagi baguslah, ataupun yang dibakar dulu. Dan yang paling penting sekali, yang paling mudah sekali, ini dia. Sisa dapur. Kat sini ada kulit bawang, ada cengkerang telur, ada kulit-kulit buah, timun-timun yang dah basi, nasi basi apa semua letak je kat sini. Itu sahaja bahan yang kita perlukan. Sebenarnya tidak perlu wajib pun ada semua bahan ni. Kalau cuma ada sisa dapur dan juga tahi kambing, dua bahan ni pun sudah mencukupi. Letak sikit daun-daun hijau, daun-daun pisang ataupun bonggol-bonggol pisang. Maksud saya bonggol pisang ni batang pisang yang bawah dia tu, bonggol dia tu, potong-potong masuk pun boleh. Kerana dekat bonggol pisang tu, dekat batang pisang sangat penuh dengan mikroorganisma yang kaya, yang sangat bermanfaat lah untuk pokok. Tapi saya hari ni malas nak cari batang pisang, so saya guna bahan yang ada je, tak ada masalah. Okey, jom kita tengok macam nak buat. Okey, jadi mula-mula sekali kita buka guni kita macam ni. Kerana saya pegang handphone sambil buat ni, jadi agak terhad sikit lah pergerakan saya, sebab malah nak guna stand. So pertama sekali kita akan ambil tahi kambing ni. Agak-agak je. Okey. Okey, tahi kambing. Kemudian kita akan campurkan dengan arang sekam. Okey. Kuantiti tu jangan tanya saya. Kuantiti macam saya cakap agak-agak je. Okey, jadi kemudian kita ada apa dia lagi? Kita ada apa lagi? Okey, nak letak sisa dapur dulu boleh. Nak letak hijau. Hijau ni tak semestinya kangkung
Rumput yang basah tu pun boleh, daun-daun pisang pun boleh, yang penting dia hijau. Okey, tapi saya memilih guna kangkung. Nak letak ranting dulu pun boleh, tak kisah mana-mana. Tapi saya akan letak ni dululah. Okey. Jadi saya akan letak sisa ni. Okey. Okey. Dah letak sisa dapur kat sini. Double lagi, kemudian kita lapis. Okey. Kita tekan dulu. Lapis lagi dengan tahi kambing lagi. Okey, apik lagi. Okey. Tekan lagi. Tekan, letak sekam bakar lagi. Okey. Dah selesai. Kemudian ambil kangkung ni, letak atas dia. Letak banyak pun boleh, letak sikit pun boleh. Kalau letak banyak, lambatlah dia kompos. Kalau letak sikit, banyaklah kompos. Tapi saya eloknya potong-potong lah ya, cincang-cincang lah. Saya eloknya dicincang lah. Tapi saya malah nak cincang, susah. Leceh saya memang bantai je buat macam ni. Sebab benda ni simple, jangan buat jadi susah. Okey, alright. Dah letak kangkung, buat apa? Kita ulang lagi step dari awal. Letak balik tahi kambing tadi. Okey. Buat tahi kambing. Okey. Tekan lagi. Dah tahi kambing. Ulang balik, sekam. Okey. Sekam. Okey. Okey, kemudian letak ranting-ranting kayu dan rumput-rumput kering lah. Okey. Hancur-hancurkan dia. Ni ranting-ranting kayu ni, tak kisah kayu apa-apa. Patah-patahkan je. Okey. Rumput-rumput semua kan. Patahkan je, tak ada masalah. Okey. Lagi bagus kalau rumput yang betul-betul dah reput dah. Ini kurang reput sikit lah. Sebenarnya orang cakap kalau guna daun buluh lagi bagus. Tapi saya malas lah nak masuk kebun cari daun buluh. So saya gunakan daun apa yang ada keliling rumah je. Macam saya cakap tadi, step dia mudah, jangan buat susah. Okey. Alright. Buat yang ada, apa bahan yang ada. Tak perlu nak susah-susah cari bahan yang ada. Guna bahan sekitar sekeliling rumah je. Okey. Jadi, kita dapat macam ni, kita buat apa? Ulang balik step yang dari awal tadi. Tahi kambing lagi. Lagi. Okey, tekan, kemudian sekam lagi sekali. Okey. Sekam. Alright. Okey. Dah pun selesai. Sekarang kita ada 3 lapisan Mula-mula sekali tadi kita ada sisa dapur, bahan-bahan dapur. Kemudian yang kedua kita ada kangkung. Dan yang ketiga kita ada ranting-ranting kayu dan rumput-rumput kering. Okey, 3 bahan ni. Jadi step seterusnya kita akan siram dengan air. Jangan terlalu basah, cukup 50% basah sahaja. Agak-agak lah 50% basah tu maksud saya macam ni. Selepas disiram dengan air, kita akan tutup rapat. Okey. Air tak kisah air apa, air paip boleh, air kolam pun boleh. Saya letak sikit je, jangan banyak. Okey. Jadi kita akan tutup rapat. Inilah. Ikat dulu lah, penat. Okey, jadi dah pun selesai satu ni. Okey. Mesti ramai yang tertanya-tanya kenapa sikit. Okey. Jadi
kita akan tambah lapisan ni dari hari ke hari. Okey, besok kita akan tambah lagi lapisan. Contoh kalau kita ada sisa dapur lagi besok, kulit-kulit bawang, cengkeram telur, kita tambah lagi di atas, kemudian kita tambah lagi tahi kambing dan kita tambah lagi dengan sekam bakar. Kalau jumpa lagi ranting-ranting kayu yang dah tak guna atau rumput-rumput kering, masuk lagi lapisan, tambah lagi tahi kambing dan juga sekam bakar dan tambah sehingga penuh satu guni. Jadi kita hanya tinggal tunggu sahaja proses orang cakap penapaian itulah berlaku, iaitu proses mikroorganisma tu memakan, menghancur, dekompos bahan-bahan yang kita dah lapiskan tadi. Seterusnya ia akan mengambil masa lebih kurang dalam sebulan ke 2 bulan lah. Okey, sebulan ke 2 bulan. Biasanya kalau kita nak cepat, kita kena guna EM1 ataupun EM4, iaitu efektif mikroorganisma. Tapi sekarang ni saya tak pakai EM ataupun saya tak guna mol. Ini semula jadi auto sebab tahi kambing tu dah cukup panas. Okey, jadi kita akan update lagi minggu depan. Alright. Okey, dah pun selesai lah kita punya baja kompos. Dan insyaAllah kita akan tengok dia punya update minggu depan. Dan untuk petang ni ada masa sikit lagi, saya nak tunjuk bunga kunyit. Mungkin ramai yang tak pernah tahu, sebenarnya kunyit ni ada bunga dan kita boleh makan bunga kunyit tu, bukan kita boleh tengok sebagai hiasan je. Dan kunyit ni, bunga kunyit ni ditanam oleh pokok kunyit ni, pokok kunyit mak saya. Tapi alhamdulillah berbunga walaupun daunnya tak lebat. Saya punya kunyit dalam polybag daun lebat tapi tak ada bunga. Okey, jom kita tengok. Alright, jadi kalau ada sesiapa yang belum pernah nampak atau tak pernah tahu, kunyit sebenarnya berbunga. Inilah dia bunga kunyit. Itu dia bunga kunyit. Okey. Jadi kita nak ambil bunga kunyit ni, lepas tu kita nak makan, buat ulam. Alright, jom. Okey, dah petik dah bunga kunyit. Ada 2 bunga kunyit. Tiba-tiba tengok bunga kunyit ni terus lapar nak makan nasi buat ulam. Alright, okey, kita jumpa lagi minggu depan. Kita tengok update kompos kita. Terima kasih sebab sentiasa menyokong Wong Jawa Official. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.